Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti sebelumnya kita masih di topik pengangkutan tetapi kali ini memperihalkan segala macam dan jenis pengangkutan air baik dari zaman kuno manusia sehinggalah ke zaman akan datang iaitu zaman cucu cicit kita. Dalam video ini saya tidak akan menyentuh tentang pengangkutan air bagi golongan jin kerana pengangkutan air tidak diperlukan oleh golongan jin. Allah telah menjadikan mereka kalangan makhluk yang hebat dan cekap menyelam dan bergerak di dalam air sebagaimana dalam surah Sad ayat 37. Bukan sahaja mereka cekap bergerak di dalam air, bahkan semua bentuk cecair termasuklah saluran darah manusia seperti yang disebutkan dalam sebuah hadis sahih. Baiklah, seperti biasa, jenis-jenis pengangkutan air yang saya ketengahkan akan disertai dengan bukti-bukti daripada Al-Quran, hadis-hadis sahih dan bukti-bukti saintifik yang nyata. Pengangkutan air terawal sudah pastinya, kano, rakit atau perahu. Dalam surah Al-Baqarah ayat 31, Allah telah mengajarkan Nabi Adam segala macam ilmu pengetahuan dan sudah pastinya ilmu tersebut termasuklah pengangkutan air. Menurut Kitab Henokh yang ditulis oleh Nabi Idris alaihissalam, penulis sejarah manusia pertama bahawasanya anak Nabi Adam yaitu Kabil setelah membunuh saudaranya sendiri telah lari ke sebuah wilayah yang sangat maju berteknologi dan indah bernama Lemuria. Terdapat juga golongan jin yang maju berteknologi di wilayah Atlantis pada zaman itu. Wilayah-wilayah yang maju ini dimakmurkan oleh golongan jin yang menjadi khalifah di bumi sebelum Nabi Adam. Mereka dibinasakan kerana golongan jin ini kuat berperang dan berbunuh-bunuhan seperti yang disebut dalam surah Al-Baqarah ayat 30. Wilayah-wilayah ini telah Allah lesapkan sebagai azab. Boleh rujuk surah Al-An'am ayat 6. Jika anda melihat peta sebagaimana yang dilakar oleh ahli falsafah Yunani kuno iaitu Plato, hampir kesemua wilayah Lemuria dikelilingi laut. Dan Kabil telah ke sini dan menemui pasangannya di sini. Sudah pastilah Kabil terbiasa dengan pengangkutan air. Surah Maryam ayat 56 dan 57 membenarkan Nabi Idris bermakna apa yang ditulis oleh Nabi Idris tentang wilayah serta peradaban Lemuria, Mudan Atlantis adalah benar belaka. Kewujudan wilayah-wilayah Atlantis, Mu dan Lemuria ini dibuktikan dengan penemuan ahli-ahli pengkaji alam seperti penemuan sisa jambatan yang menghubungkan India dan Sri Lanka. Hasil kajian Dr. Badri Narayanan membuktikan ianya jambatan buatan. According to experts, 3 billion years ago, A continent covered the ocean, where the East African island of Mauritius now lies. Experts came to this conclusion, after analyzing small fragments of minerals, which date back 3,000 million years. This would not have to be important, were it not because the young island, of volcanic origin, is barely 7 to 10 million years old. So, where did the pieces of rock come from, and how is it possible that they are so old? Bukti perihal Lemuria yang saya ketengahkan ini sebenarnya membuktikan perjalanan anak Nabi Adam Kabil ke Lemuria dengan kenderaan darat dan juga pengangkutan air terawal bagi manusia. Seterusnya, pembinaan kapal terbesar yang pertama bagi manusia ialah pada zaman Nabi Nuh. Kisah pembinaan kapal oleh Nabi Nuh AS terdapat di dalam kitab Injil dan Al-Quran. Allah Taala memberi petunjuk kepada kita bagaimana proses pembuatan kapal sebagaimana yang dinyatakan dalam surah Hud ayat 37 dan surah Al-Mu'minun ayat 27. Petunjuk ini termasuklah bahan asas membina kapal daripada papan dan paku seperti yang diterangkan dalam surah Al-Qamar ayat 13. Pada zaman teknologi masa kini, manusia membuat kapal laut daripada besi agar ia mempunyai kekuatan yang handal. Surah Al-Hadid ayat 25 ada menyebutnya. Oleh kerana sifat besi yang berat lagi tenggelam di dalam air, maka Surah Al-Syura ayat 33 mengajar manusia mencipta kapal yang boleh terapung-apung di permukaan laut. Perkataan terapung-apung dalam surah ini sebenarnya membahaskan konsep sains gaya apungan atau hukum Archimedes. Oleh kerana bukan semua manusia bijak memahami sains hukum Archimedes untuk membolehkan kapal besar lagi berat terapung, maka Allah Ta'ala meminta manusia agar belajar daripada ayat-ayatnya. Seperti yang disebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat 221. Di mana pelajaran itu terdapat di bumi seperti yang diterangkan dalam surah Az-Zariyat ayat 20. Surah Ma'idah ayat 96 pula menjelaskan bahawa binatang buruan laut adalah bekalan makanan yang juga bekalan ilmu sebenarnya bagi orang-orang yang dalam pelayaran. Kesimpulannya, pelajaran yang boleh kita ambil dari binatang buruan laut ialah bentuknya. Seperti bentuk ikan, udang, ketam, sotong, ikan pari, ikan paus, kerang dan lain-lain untuk membolehkan pergerakan sesebuah kapal. Dua contoh yang boleh kita jadikan pelajaran ialah bentuk ikan yang lebar di tengah tetapi muncung di setiap hujung. Membolehkan kapal bergerak laju kerana bentuk ini mengurangkan geseran yang terdapat dalam air. Daripada sifat udang dan ketam yang banyak kakinya, mengajar manusia bahawa kapal boleh digerakkan dengan batang-batang pendayung yang banyak. Batang-batang pendayung ini ibarat kaki-kaki udang atau ketam. Selain itu, sesebuah kapal juga boleh digerakkan oleh angin jika menggunakan kain layar. Surah Al-Rahman ayat 24 mengajar manusia bahawa kain layar boleh dipasang dengan adanya tiang layar. Di zaman teknologi kini, manusia tidak lagi mahu menunggu kedatangan angin atau bergantung kepada angin untuk menggerakkan kapal laut. Manusia mahu menggerakkan kapal bila-bila masa mengikut kemahuan mereka. Oleh itu, manusia hendaklah mencipta angin mereka sendiri dan Allah Taala ada mengajar bagaimana angin itu boleh dibuat dalam surah Al-Jasiyah ayat 5. Perkataan perkisaran angin atau peredaran angin turut menggambarkan satu alat yang berkisar atau berputar agar dapat menghasilkan angin. Mungkin pembuatan kipas angin tidak terfikirkan oleh nenek moyang kita pada zaman dahulu kerana mereka bergantung kepada angin monsun untuk berlayar. Maka Allah Taala turunkan lagi satu contoh bagaimana bentuk pengisar angin dapat dihasilkan. Allah menyebut contoh berupa nyamuk atau yang lebih rendah. Hidupan yang lebih rendah daripada nyamuk sudah pastilah anak-anaknya iaitu larva yang hidup di dalam air sebelum menjadi nyamuk dewasa. Perhatikan cara lava ini makan. Ia membuat kisaran angin di dalam air dengan menggunakan dua anggota badan yang berbulu dan mirip kipas angin. Kisaran ini membuatkan mikroorganisma berhampiran yang terdapat di dalam air tersebut tertarik ke mulutnya, sambil ia bergantung terjungkit di bawah permukaan air. Tiup yang seakan-akan snorkel penyelam ini adalah tiup untuk ia bernafas. Sedarkah anda bahawa kapal pedal wheel atau roda dayung hampir sama dengan sifat pengisar angin larva yang berbulu tadi? Menurut Molen, keefisienan dalam menggerakkan kapal tersebut adalah kerana bilah-bilah kipas roda dayung yang berbulu atau dalam bahasa Inggeris disebut feathered blade. Subhanallah. Hampir kesemua kapal termasuk kapal selam moden menggunakan kaedah pengisar angin Pengisar angin digerakkan menggunakan kuasa energi penggerak atau bahan api. Semua alat ciptaan manusia yang bergerak berupa mesin, kenderaan dan peralatan menggunakan bahan api atau elektrik. Adakah Allah Ta'ala turut memberi petunjuk atau contoh atau perumpamaan untuk manusia mendapatkan bahan api atau lebih tepat lagi energi penggerak? Sudah tentu, pemberitahuan Allah Ta'ala terdapat di dalam Al-Quran, buku yang lengkap untuk kehidupan manusia baik di zaman dahulu kala, zaman kita dan di zaman akan datang. Pada surah Az-Zumar ayat 21, Allah menjelaskan bahawa terdapat pelajaran yang perlu kita perhati daripada tanam-tanaman atau tumbuh-tumbuhan yang mati, lalu ia hancur berderai. Setelah tumbuh-tumbuhan yang mati ini termendap dalam tempoh peredaran masa yang panjang, ia akan membentuk arang batu iaitu bahan api yang kuat untuk menggerakkan mesin-mesin atau kenderaan-kenderaan besar. Sedangkan tanam-tanaman yang masih segar seperti ubi kentang dan buah pisang pun boleh memberikan tenaga atau energi penggerak yang kecil, apatah lagi jika ia menjadi arang batu. Arang batu adalah bahan api yang digunakan secara meluas pada awal penciptaan kapal moden seperti Titanic dan juga kereta api. Manusia menggunakan arang batu sebagai bahan api atau energi penggerak. Selain itu Allah Taala menarik perhatian kita supaya memerhatikan wap panas dengan menyebutnya pada surah Al waqiyah ayat 42 dan At Takwir ayat 6 uap panas yang hampir setiap hari kita melihatnya, terutama bila kita mendidihkan air atau memasak. Cukuplah sekadar memerhatikan tutup periuk nasi yang bergerak-gerak atau penutup panci yang berpusing-pusing ditolak uap panas. Inilah petunjuk dari ayat-ayat Allah bahawa uap panas mampu menggerakkan sesuatu. Dengan melakukan eksperimen uap air yang ringkas sahaja pun, jelas ia boleh menggerakkan roda. Kerana itulah mesin-mesin wap air banyak digunakan untuk menggerakkan kapal laut. Seterusnya Allah Taala menarik perhatian kita dengan bersumpah pada fenomena kosmik yang unik di mana kita boleh mendapatkan bahan api di dalam tanah bawah laut, seperti yang dinyatakan dalam surah At-Tur ayat 6. Allah turut menarik perhatian kita dengan adanya api dari larva gunung berapi terbungkus di dalam batu di laut, masih menyala-nyala dan apinya tidak padam. Ini menguatkan lagi bukti bahawa bahan api ada di bawah tanah laut. Memang ternyata manusia memperoleh minyak petroleum dan gas dengan proses cari gali bawah tanah laut. Bahan api berbentuk minyak, ada banyak jenis, ada yang boleh memberikan energi penggerak dengan merebakkan apinya dan ada juga yang tidak merebakkan api seperti mana lava api di laut tadi. Energi penggerak juga turut dinyatakan dalam surah Yunus ayat 5 dan Allah Taala mahu kita mempelajarinya. Energi penggerak yang kita peroleh ketika matahari bersinar terik adalah tenaga solar yang turut digunakan oleh manusia hari ini sebagai pengganti tenaga elektrik yang mahal. Selanjutnya, energi penggerak yang berkuasa tinggi ditemui melalui radioaktif. Ianya telah wujud secara semula jadi dan telah pun disebut dalam surah Al-Hadid ayat 25 yang merujuk kepada logam besi. Di dalam keadaan semula jadi, besi wujud sebagai satu sebatian dengan logam dan galian lain, antaranya logam radioaktif seperti uranium, plutonium dan radium. Kuasa nuklear menghasilkan 15% kuasa elektrik yang dijanakan di dunia. Pada stesen kuasa elektrik, satu tan uranium yang digunakan sebagai bahan api untuk reaktor nuklear menghasilkan sama banyak tenaga dengan 20,000 tan arang batu yang dibakar. Tidak cukup dengan petunjuk itu, Allah Ta'ala tambahkan lagi petunjuknya mengenai cara untuk menghasilkan tenaga nuklear ini secara sains fizik, sebagaimana dalam surah An-Nisa ayat 40. Zara-zara yang dipanggil thermal neutron boleh melipat ganda bila bertembung dengan zara uranium-35 untuk menghasilkan tenaga nuklear. Energi penggerak daripada arang batu, wap panas, minyak, petroleum dan gas asli, tenaga solar serta tenaga nuklear adalah bahan penggerak peralatan, mesin dan kenderaan. Telah saya buktikan di sini melalui surah-surah al-Quran dan secara saintifik. Kita juga dapat mengambil pelajaran daripada sifat ikan paus yang mempunyai badan yang besar tetapi mampu untuk terapung dan menyelam dalam surah As-Safat ayat 142 hingga 145 mengisahkan Nabi Yunus yang ditelan oleh ikan besar dan berada selama beberapa hari di dalam perut ikan itu sebelum dilepaskan. Ini membuktikan kepada kita bahawa terdapat ruang udara atau ruang kosong di dalam perut ikan. Dengan ruang udara atau ruang kosong itu, Nabi Yunus dapat hidup dan ikan paus dapat terapung di atas air inilah konsep gaya apungan atau Archimedes. Hidupnya Nabi Yunus dalam perut ikan paus bukanlah cerita dongeng. Di zaman kita pun telah beberapa kali manusia terlepas hidup setelah beberapa hari berada di dalam perut ikan paus. Salah seorang daripadanya ialah seorang nelayan Spanyol yang bernama Luigi Markvich, terselamat setelah berada tiga hari tiga malam di dalam perut ikan paus. Sifat yang bulat seperti badan ikan paus dan di dalamnya mengandungi ruang kosong pasti terapung. Paling tidak pun bahan tersebut sama ada kayu atau besi atau tanah liat dibentuk dengan ruang kosong. Maka jadilah ia seperti kapal yang terapung-apung di permukaan laut. Dan yang jelas kapal laut yang besar lagi berat ini mempunyai ruang kosong untuk membuatkannya timbul di atas air dan stabil. Tangki tekanan udara kapal selam atau pressure hull juga turut dibina mengikut tulang rangka ikan paus. Kerana menurut Paul Morehouse, seorang juru kapal selam, tekanan dalam laut begitu tinggi dan mereka mahu kapal selam yang boleh menyelam sedalam yang boleh. Eksperimen ini menunjukkan pressure hull tanpa rangka musnah pada kedalaman menyelam sejauh 300 meter, manakala yang mempunyai rangka hanya musnah pada kedalaman 400 meter ke dasar laut. Ikan paus juga memaksa udara panas yang terkandung di peparunya keluar bersama-sama berbagai jenis bakteria melalui lubang angin. Bakteria ini boleh menyebabkan ikan paus sakit jika tidak dikeluarkan. Pertukaran udara yang lebih nyaman berlaku ketika ikan paus bernafas dan ini menyebabkan titisan-titisan air memancut keluar. Begitu juga kapal selam yang menakung air pada tangkinya untuk membolehkan ia menyelam dan mengeluarkan air tersebut untuk terapung di permukaan. Pelajaran lain yang boleh kita ambil daripada ikan paus, walaupun di dalam perutnya mempunyai ruang udara atau ruang kosong, namun badan ikan paus tetap sarat dengan organ-organ dalaman. Oleh itu, ruang kosong pada kapal tetap boleh diisi dengan benda-benda yang bermanfaat kepada manusia, seperti yang disebut dalam surah Al-Baqarah ayat 164. Juga boleh diisi penuh atau syarat dengan manusia atau berbagai makhluk seperti yang disebutkan dalam surah Ashura ayat 119. Untuk memenuhkan sesebuah kapal dengan manusia dan benda-benda bermanfaat buat mereka, ruang kapal bolehlah diluaskan dengan meninggikan ruang kapal itu seperti bentuk gunung. Kapal itu tetap akan berlayar laju sebagaimana yang disebutkan dalam surah Asyura ayat 32. Adalah diingatkan bahawa perahu dan kapal akan tenggelam jika ia bocor. Hal ini dinyatakan dalam surah Al-Kahfi ayat 71. Bahawasanya kebocoran itu boleh menyebabkan kapal karam, seperti yang disebut dalam surah Al-Araf ayat 64. Karamnya sesebuah kapal juga berlaku apabila ada ribut taufan di laut, seperti yang disebutkan dalam surah Yunus ayat 73 dan adanya tiupan angin ribut kencang seperti mana yang dijelaskan dalam surah Yunus ayat 22. Kedua-dua ayat ini adalah sebagai peringatan kepada manusia akan bahaya di laut. Berdasarkan pengetahuan membina kapal seperti yang saya sebutkan tadi, Allah Taala mahu kita menjadikannya sebagai panduan mencipta pengangkutan air yang lain sebagaimana yang dinyatakan dalam surah Yasin ayat 41 dan 42. Kapal itu sebagai pelajaran dan panduan asas untuk pembinaan pengangkutan air yang lebih baik seperti yang disebut dalam surah Al-Qamar ayat 15 dan 16. Maka tidak hairanlah kalau kita melihat terciptanya kapal selam yang hampir menyerupai bentuk dan sifat ikan paus. Kapal selam seakan-akan bentuk ketam dan udang serta bot-bot luncur air. Allah Ta'ala bukan sahaja mahu kita menggunakan kapal-kapal seumpama ini untuk belajar seperti yang disebut pada surah Az-Zariyat ayat 20 tetapi Allah juga mahu kita mengukuhkan ekonomi dengan mengambil keuntungan dari laut sebagaimana yang disebut dalam surah An-Nahl ayat 14. Ya benar, sememangnya manusia mengambil perhiasan berharga seperti mutiara dan harta karun di laut dalam. Maha penyayang Allah juga mahu kita bersuka cita dengan ciptaan seumpama kapal kecil yang dipanggil bahtera seperti jet ski dan bot-bot muncul air yang sifatnya hampir-hampir ikan todak dan ikan terbang yang boleh timbul dan bergerak laju di atas air. Benarlah surah Yunus ayat 22, manusia memang bersuka cita dan bergembira dengannya. Tidak cukup dengan itu Allah Ta'ala mahu kita mengembara di buminya yang luas diberikan umatnya ganjaran terkabulnya doa jika kita mengembara sebagaimana yang disebutkan dalam sebuah hadis sahih di riwayat Abu Daud dan Tirmidzi. Tujuan pengembaraan ini adalah supaya kita melihat dunia menjadi saksi akan kemusnahan generasi terdahulu yang kufur supaya kita menjadi umat yang insaf dan bertakwa seperti yang tersebut dalam surah Ar-Rum ayat 42 dan Al-Ankabut ayat 40. Bukankah surah Al-Ankabut ayat 40 ini ada menyebut umat yang diazab di darat dan di laut? Ini bermakna Allah Taala mahu kita mengembara dari darat hingga ke laut. Maka tidak hairanlah pada masa kini kita menyaksikan kenderaan-kenderaan yang dapat bergerak di darat dan di laut sekaligus. Dengan jelas disebut dalam surah Yunus ayat 22 bahawasanya Allah yang menjalankan kamu di darat dan di laut dengan diberi kemudahan menggunakan berbagai jenis kenderaan. Perkataan bahtera digunakan dan bukannya kapal kerana saiz kenderaan tersebut jauh lebih kecil daripada kapal tetapi lebih besar sedikit dari perahu. Subhanallah. Melalui surah Ar-Rum ayat 41, ternyata manusia juga melakukan kerosakan di laut. Tidak mungkin kerosakan itu di atas permukaan air laut, bukan? Sudah pastinya di dalam atau di dasar laut. Jadi tidak mustahil suatu masa nanti manusia hidup di air dan melakukan kerosakan dalam laut. Sedang pada hari ini pun kita sudah dapat melihat kebebasan manusia bergerak di laut secara individu atau bernafas seperti biasa dengan hanya memakai helmet. Maka bolehkah anda terfikir alatan atau pengangkutan air yang bakal dicipta di masa akan datang? Saya telah buktikan kepada anda bahawasanya segala macam pengangkutan air, baik yang tradisi sehingga yang moden dan canggih tersurat di dalam Al-Quran. Tidak ada yang tertinggal. Maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhanmu yang kamu hendak dustakan? Sebelum mengakhiri video ini, dua perkara ingin saya ketengahkan. Yang pertama, kisah Nabi Nuh yang mencipta kapal yang teguh di zamannya bukanlah cerita dongeng. Kapal tersebut telah ditemui di Gunung Judi, Turki, sebagaimana yang disebut dalam Al-Quran. Nama Gunung Ararat yang kita sebut hari ini adalah nama baru. Pada zaman Nabi Nuh, nama Gunung Ararat belum wujud lagi. Kisah Nabi Nuh bukan sahaja terdapat di dalam Al-Quran tetapi juga dalam kitab Injil atau Bible umat Kristian. Apa yang membuatkan Al-Quran istimewa dalam hal menceritakan kisah Nabi Nuh? Saksikan penjelasan ini. The Quran is mentioning a specific name of the mountain where the ark of Noah came to rest. And it's very interesting that recent archaeological research around the area of mount judy. in fact, there is a mount judy in turkey, in present-day turkey. and on this mount judy, there is a bolt-shaped object with exactly the same dimensions as the ark of noah. now, the bible claims that the ark came to rest on mount ararat, which is, in fact, 20 miles away from mount judy. and there's a few problems with the biblical description. The first problem is that the mountains of Ararat, or the Mount Ararat itself, is a relatively recent geological formation. If we look at the time scale when the Ark of Noah was supposed to be around, the Mount Ararat did not actually exist at that time. It is a very recent geological formation. So that's one problem. Perkara kedua, jika Nabi Nuh alaihi salam orang pertama yang mencipta bahtera besar, siapa pula manusia terawal yang terlibat dalam penciptaan kapal layar dan kapal laut berenjin? Pembikinan kapal layar terawal yang dinamakan dou ditiru daripada bentuk asas perahu pancing yang telah lama dicipta sejak zaman anak Nabi Adam, Kabil. Asal usul sebenar dou telah hilang kepada sejarah. Macam mana pun Astrolabe yang sering digunakan dalam pelayaran pula adalah alat petunjuk utama sejarah maritim awal. Ia dicipta di Yunani Purba dan dibangunkan oleh ahli astronomi Islam. Dengan adanya astrolabe, membuktikan kemahiran manusia dalam pembikinan kapal. Menurut John M. Hobson dalam buku yang diterbitkan pada tahun 2004, The Eastern Origins of Western Civilization, muka surat 29 hingga 30, Empire Arab telah meluaskan rangkaian perdagangannya ke Asia, Afrika dan Eropah sepanjang abad ke-7 hingga ke-13 sejak kedatangan Islam di zaman Khulafa Al-Rashidin. Dalam rancangan Weather Channel, siaran list bowling game pada 26 Ogos 2013 bertajuk Sunken Treasures, The World's Most Valuable Shipwreck Discoveries mendedahkan penemuan kapal Arab tertua dinamakan kapal Belitung yang pernah ditemui terlantar di Belitung, Indonesia. Berusia sekitar seribu tahun yang lalu, banyak barang-barang berharga -barang daripada negara China ditemui dalam kapal tersebut. Menandakan umat Islam telah lebih awal menjalinkan hubungan perdagangan dengan negara China dan sudah tentunya mereka telah pun mengetahui kaedah pembikinan kapal. Kedatangan umat Islam ke timur iaitu ke Indonesia jauh lebih awal daripada kedatangan bangsa Eropah pertama iaitu Portugis Vasco de Gama, Pedro Alvarez Cabral, Niccolo Coelho, dan Bartolomeo Dias yang tiba di India pada tahun 1497. Sayangnya ketika di sekolah kita hanya didedahkan dengan kejayaan ahli-ahli pelayaran Portugis yang terawal sampai ke timur di India. Tetapi tahukah anda, ketika mereka sampai di Kalikat India, berlaku pertumpahan darah dengan penduduk tempatan, iaitu masyarakat Hindu dan Muslim, yang berganding bahu memerangi Portugis sehingga berlakunya pembunuhan beramai-ramai. Bukankah ini menandakan ahli-ahli pelayaran Islam telah lebih dahulu sampai ke India dan mengislamkan orang-orang di sana? Anda fikirlah sendiri. Akhir sekali, sebagai manusia biasa yang tidak pernah sempurna, saya mungkin ada melakukan kesilapan dalam pengkajian, penulisan dan pembikinan video ini. Sila perbetulkan dengan dalil-dalil yang sahih jika ada ke email saya. Terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.